Halo, selamat sejahtera. Sekali lagi kita bertemu di channel Lestermania. Alright, saya Sean, S-E-A-N, Sean. Okay, so kita ada unboxing satu lagi dan yang ni dah consider barang baru. Barang baru. Okay, tak sure lah kami yang first di Malaysia ke tak. Tapi tak kisahlah, tak semestinya nak first kan. Tapi memang barang baru. Cantik dan memang diminati ramai. Design, color memang cantik. Dan mungkin ada banyak di antara anda yang dah ada model-model dia yang sebelum ini. Okay, tapi yang ni memang cantik. Ada certain part lah, certain bahagian tu yang memang saya minat. Okay, apa model yang ni? Crap. Okay, so ini dia daripada HE yang mengeluarkan Punisher. So ini memang Punisher M4 lah, M4 Punisher. Alright, so apa yang ada kat sini? User menu seperti biasa. Dan ini dia. Apa yang saya minat kat sini ataupun model yang ni, sebelum kita masuk ke detail lah, kita tengok luaran saja. But cantik lah bat dia. Design dia memang cantik. Okay, so kita keluarkan apa yang ada dulu ya. Ada scoop ala-ala PUBG yang boleh zoom sikit-sikit. Kita panggil 4x zoom, 4 kali zoom. Okay, walaupun dia dummy, tak adalah apa sangat dummy, tapi nampak menarik lah. Okay, cermin mata keselamatan yang memang sentiasa kena pakai semasa dalam game ataupun dalam padang untuk menjaga keselamatan mata anda. Ini yang penting lah. Carilah yang baik sikit kualiti dia. Yang dia bagi free macam ni memang biasa-biasa lah. Okay, plaster yang dah diperbarui, badan dan nylon. Okay, dia punya magazine memang seperti biasa. Yang sebelum ni punya boleh pakai, yang HE punya. But ini yang cantik ni, but dia tengok, licin. Saya suka lah design dengan color dia. Kombinasi antara color dengan design dia memang cantik. Tapi belah sini memang masih lagi plastik lah, ABS plastik. Okay, dia ada bagi ni magazine ataupun magazine Magpu ataupun orang panggil magazine extender, ada yang panggil magazine protector, apa-apalah tak kisah. Dan dia ada bagi flash hinder. Okay, ada ni grip, vertical grip, jawbo sikit, charger, battery 7.4 USB charger. Okay, 7.4 battery. Dan dia ada bagi yang ni laser lah, laser. Okay, dan juga ada screw dan nut untuk handle. Alright, dia ada bagi juga ni practice board, yang kalau kena air dia ada color-color lah. Ini free gift. Okay, kotak kita letak tepi dulu. Kita fokus kepada blaster. Alright, so kita pasangkan dulu ya. Selepas pasang baru kita cerita dia punya perbezaan antara yang ni. Kita panggil V2 lah ni. Dah consider V2. Punisher V2. Betul ke Punisher V2? Boleh ke panggil V2? Sebab dia tak tulis V2 tu. Ataupun kita panggil Punisher baru lah. Kita dah panggil V2. Tak kisahlah kan. Okay. Okay, kita pasangkan scoop dulu. Okay, sudah pasangkan scoop. Kita pasang dia punya butt. Butt dia memang cantik lah. Saya boleh cakap butt dia ni memang cantik lah. Dan dia memang extendable lah. Dia boleh tarik-tarik. Okay. Dan dia memang battery seperti yang version sebelum ni, masukkan dalam ni. Dia ada connector, slot in saja. Okay, battery masuk kat belakang. Sekejap, nanti kita masukkan battery. Okay, magazine. Alright, kita keluarkan flash hinder untuk menampakkan dia lagi cantik. Flash hinder daripada plastik. Okay. Handle, vertical grip. Ni grip dia pun daripada HE punya grip memang sedap.
sebab dia ada rubber sikit. Feeling ada rubber, dia berat dan dia tak hollow. Ada yang hollow sini. Ini memang sedap. So kita try pasang handle dia sekali. Dia ada bagi skru dengan nut dan Allen key nya. Allen key, okey. Kita pasang satu sajalah. Masukkan yang ni, masukkan yang ni. Sekejap Oh, ni kena slot in. Okey. Slot in, baru masukkan skru. Tak nampak. Bersabar sikit. Okey, dah. So ini dia HE consider Punisher V2. Panggil Punisher, betul ke Terminator? Saya selalu tersilap dengan antara Punisher dengan Terminator. Yang mana Terminator, yang mana Punisher. So saya harap saya tak salah lah. Ini Punisher V2, tapi dia dah kekurangan sesuatu, signature dia, yang logo tengkorak tu, yang untuk ikat sling, yang ikat untuk sling tu, dia tak bagi kali ni. Okay, so ini dia, cantik lah, memang confirm saya kata, boleh kata cantik. But dia memang cantik, di sini memang ada rubber, rasa rubber lah, rubbery sikit macam di depan sini punya. Body dia nylon, sekarang dia nylon, cuma dia punya panggil apa ni, handguard ataupun fishbone dia ni plastik, masih lagi ABS plastik. Cuma body dia saja, part receiver dia nylon. Dan kali ni dia boleh buka. Okay, nampak macam design macam Gen 8 lah. Nampak macam, tapi saya tak sure lah. Ikutkan HE memang dia bukan pakai Gen 8, cuma dia modified daripada Gen 8 punya, lebih kurang sama, tapi bukan, memang tak boleh nak panggil dia Gen 8 lah. Okay, kita try masukkan bateri. Kita terus masukkan bateri 11 volt. Yang dia bagi 7.4, kita masukkan 11. Okay. Alright. Okay, cantik kan? Ada tak Mag Prime? Kita try. Ada. Mag Prime seperti biasa, memang ada Mag Prime. Okay. Dan dia punya fire selector, sini safe boleh tekan, dia boleh tekan tapi tak fire. Single ataupun semi, ya. Dan auto. Bunyi dia cantik lah. Laju dan clear, nampak macam solid lah. Okay, memang cantik lah. Saya minat lah untuk V2 kali ni. V1 macam kurang sikit, tapi V2 sebab ada bat dia ni dah nylon, ni nylon kan. Dia punya design dah makin cantik. Dan dia ada Mag Prime semua. So consider best lah sekarang. Okay, so seperti biasa, FPS testing. Okay, FPS testing. Apa ni, minyak. Sekejap. Tak apa, kita teruskan dengan FPS testing. So seperti biasa, kita masukkan jawball 7 ke 8mm. Ini memang jawball. Dia punya magazine boleh pakai balik magazine sebelum ini, HE punya. Sepertinya version 1 punya pun boleh pakai balik sebab nampak sama saja. Yang memang dia boleh nampak di sini. Okay, masukkan. Dan ini jawball lah 7-8mm. Kita kena test ataupun tunjuk setiap kali sebab nak bagi tahu ini bukan BB, bukan apa. Ini memang jawball yang dia boleh pecah. Okay, kurang bahaya. Alright. Kita punya chronograph. Alright. Harap dia punya performance okey lah. So sebelum kita mulakan, kita bagi close up. Ni flash finder yang dia bagi. You tengok dia punya fishbone ataupun handguard plastik, tapi consider macam tebal lah, cantik.
Dia punya inner barrel acrylic. Kalau anda boleh nampak, inner barrel acrylic. Okay, yang ni memang rubber sikit, memang sedap. Pegang di tangan memang syok. Alright, ini nylon. Sekarang dah jadi nylon dah. Sebelum ni bukan. Ni ada minyak-minyak sikit lah dia keluar. Di sini ada minyak-minyak sikit. Okay, nampak tak? Ni dia punya handle ke ni? Ini panggil apa? Hand grip. Okay, consider dah sedap lah. Dia macam depan ni ada rubber sikit. Alright. Ni belakang, tengok. Dia rubber, licin. Ni memang best. Memang sedap. Dan dia ada design ikat dia ni kan, memang nampak cantik. Cuma bahagian bawah ni dia plastik seperti depan. Tapi plastik ni ataupun ABS ni dia tebal. Dia consider cantik lah. Nampak? Finishing dia memang nampak macam lebih licin. Dan di sini anda boleh letak yang untuk letak sling tu. Okay, sebelah sini. Okay. Ni dia boleh buka. Nampak macam J8 tapi bukanlah. HE memang bukan pakai J8 punya. Cuma mungkin modified daripada J8 lah. Okay, cantik kan? Alright, sebelum kita tembak, memang dia ada Mag Prime. Kita try charging handle. Mag Prime. Right, try shoot. Kalau anda boleh dengar, saya tembak botol yang panggil apa? Stainless steel tu. Okay, kita try dengan semi dulu. Okay. Okay, saya ingatkan sikit. 2-3-0. Wow, hebat juga. Boleh dapat 2-3, consider okay lah. 2-3-1. 2-3-2. Okay. 2-3-3. Tahan sikit. Ini pecah ni. 2-2-9. Okay, kita try auto pula. 2-2-8. 2-2-5. 2-1-8. 2-2-7. 2-2-5. 2-2-0. Okay, last lah. Kita okay, so you nampak 11.1. Itu rate of fire lah. So 2-2-1. So boleh dah kami nak apa? Panggil apa? Summarize kan, rumuskan 220 FPS. So memang dah macam M4A1 ataupun Gen 8 yang sebelum dimodified. So consider okay lah. 220 memang plaster yang consider best lah. Memang dah dikira tinggi jugalah performance dia. Dan saya try shoot kotak tu, dia macam tepat jugalah. So tengok ah. Sebab nak habiskan magazine. Habiskan magazine. Nak habiskan jawbo dalam magazine. Sebab kalau tak nanti dikecutkan. Kita habiskan lah. Dah habis ni, kita hentilah sampai sini. Okay, dah kosong. Okay, itu saja video kali ni. Agak memuaskan. Sebab finishing cantik. Performance pun okay. Ada Mag Prime, ada Semi, ada Auto. Consider one of the best plaster lah. Bukan best lah. Consider dia punya finishing dengan dia punya performance, dengan dia punya design, memang nampak cantik lah, puas hati lah. Kalau anda berminat untuk dapatkan model yang ni, bolehlah contact kami di bawah description. Ada saya tulis link di description. Anda boleh contact kami dengan WhatsApp ataupun direct masuk kepada page Facebook kami, Blasters Mania, BLASTERS Blasters Mania, MANIA. Mania bermaksud banyak lah, gila-gila banyak. So Blaster Mania bermaksud
tempat yang ada banyak blaster, yang banyak-banyak sangat dan sampai gila. Betul macam tu description dia. Alright, saya rasa sampai di sini sajalah untuk video kali ini, dan kita berjumpa lagi pada video akan datang. Sekali lagi, saya Sean, S-E-A-N, Sean. Bye daripada Blastermania.